anda kurang berkeyakinan kerana anda fikir IQ anda rendah dan anda fikir anda rasa perlu nampak pandai. Berikut adalah tip-tip supaya anda nampak pandai. Aku tak tahulah sama ada perlu atau tak nak nampak pandai ni, tapi aku dah buat kajian aku sendiri. Pertama, bila korang berpakaian tu dia macam nampak orang yang pandai. Macam saintis ke, ataupun macam ni. Biasanya yang pandai ni nampak macam saintis kan. So, kalau pergi kedai tu ataupun jumpa kawan-kawan korang kan, diorang rasa macam korang tak pandai, pakai macam ni lah, pakai macam saintis ni. So, nampak macam pandai sikit lah daripada biasa. Tapi ingat, jangan buka mulut lagi. Korang diam je dulu. Itu tips yang pertama. Tips nombor dua, bila tiba masanya bila korang kena buka mulut, sama ada korang perlu bagi ucapan. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai manusia, 60% daripada saya ialah air. Ataupun korang ditanya soalan, Doktor, saya ada soalan. Betul ke dolphin tidur pakai sebelah mata je, sebelah lagi dia tutup, sebelah lagi dia buka? Mahu pun kalau korang perlu memberi seminar korang sendiri, dengan seminar saya bukan sahaja anda kaya tapi anda akan nampak pandai. Macam saya, dulu bodoh tapi sekarang dah nampak pandai. Dia punya kunci kat sini, yang poin yang kedua ialah korang kena nampak yakin bila bercakap. Tak kisahlah sama ada korang bercakap tu tak ada isi atau tak, bagi je ucapan korang tu dengan nampak yakin. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai manusia, 60% daripada saya ialah air dan 40% lagi ialah awak. Doktor, saya ada soalan. Betul ke dolphin tidur pakai sebelah mata je, sebelah lagi dia tutup, sebelah lagi dia buka? Okey, awak tidur tutup dua belah mata ke sebelah mata? Kita manusia tidur dua belah mata tutup. Sama lah, kita dengan dolphin kan mamalia. So, kita dengan dolphin tidur tutup mata lah. Dengan seminar saya, bukan sahaja anda kaya tapi anda akan nampak pandai. Macam saya, dulu bodoh tapi sekarang dah nampak pandai. Encik berceramah, saya nak tanya, kat mana kan encik buat kelayakan PhD encik? Saya nak tahu kan. So, nanti kami lagi yakin lah supaya untuk kami nampak pandai untuk datang seminar ni. Nampak pandai pula kan. Sama macam encik, nampak pandai sama-sama pandai. Macam aku sekarang, nampak macam yakin kan? Nampak macam yakin, sebenarnya tak yakin pun. Dan bila aku cakap ni, video aku bukannya ada point pun. So, nampak macam pandai. Tips yang ketiga untuk nampak pandai ialah, selepas korang yakin untuk bercakap, korang gunakan bahasa-bahasa saintifik. Tak kisahlah sama ada perkataan yang korang guna tu ada, wujud ataupun tak, sama ada betul ataupun salah cara guna dia perkataan tu, korang guna je bahasa saintifik, orang akan yakin dengan korang yang korang ni nampak pandai. Setelah kajian saya bertahun-tahun, dengan saya seorang je buat kajian supaya saya nampak pandai, saya telah hasilkan botol ini. Botol ini dihasilkan oleh organisme yang bernama Cosinodiscus haecalium. Supaya botol ini bukan sahaja menampung air untuk kita minum menahan dahaga, tapi ia juga boleh dimakan. Nampak? Bukan sahaja menghilangkan dahaga anda, tapi anda boleh makan botol tu supaya anda nampak pandai. Macam tak ada kaitan kan? Tip yang keempat untuk nampak pandai. Okay, only in Malaysia when you are using English, you always be intellectual than others. Bila korang guna bahasa Inggeris, intellectual anda secara automatik akan naik 90%. Kenapa? Sebab in Malaysia, kalau guna English, nampak pandai sikit kan? Nampak macam orang ni budak yang pergi sekolah private and something like that. Key point kat sini ialah korang pergi tweet benda-benda isu-isu semasa ataupun hal-hal viral. Benda-benda remeh, benda tak ada apa pun kalau ditranslatekan bahasa Melayu, benda tu nampak macam remeh je. Tapi sebabkan dalam bahasa Inggeris, in Malaysia, you will be intelligent. Even best, you will be smart. Nasi lemak anak dara, viral. Kena tweet in English, baru nampak pandai. Patty rice virgin daughter cook, I wonder how she made it. Tweet, nampak pandai, done. Ini yang sebabnya kenapa budak-budak sekolah zaman sekarang nak nampak pandai. Diorang gunakan bahasa Inggeris kat mana? Diorang guna kat WeChat lah. Tapi itulah, budak-budak zaman sekarang ni WeChat guna English. Good, confident level A. But yeah, need to improve. On top of all this, kalau korang nak nampak pandai, banyakkan baca buku, jangan putus sekolah, gunakan English yang betul pada WeChat. Keep smiling, stay positive and watch my video. Tak malu siap.
Aku rasa korang boleh cuba tips-tips yang aku bagi ni. Gulap untuk nampak pandai. Kalau korang suka video ni, give it thumbs up. And as always, be nice, be good.